بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة ليوم الدين Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Alhamdulillah pada hari ini 13 Jumaat al-Ula 45 Bersamaan 27.11.23 Kita teruskan pengajian kita dalam kita Al-Mu'inul Mubin Al-Mu'inul Mubin Jilid yang kedua Bab haji Ahkamul hajj Jadi Alhamdulillah dalam siri yang lepas Kita telah selesai dari Perbincangan kita tentang Rukun-rukun haji Ada berapa rukun haji? Enam perkara Ingat lagi Yang pertama Niat dipanggil berihram Ihram haji, niat haji yang kedua wukuf di Arafah. Yang ketiga tawaf, tawaf rukun, tawaf haji nama dia. Yang keempat sa'i antara Safa dengan Marwah. Yang kelima bercukur atau bergunting. Yang keenam tertib pada kebanyakan rukun. Ah tertib pada kebanyakan rukun. Bukan semua rukun kena tartib Ada rukun yang boleh di, dipercepatkan Dengan syarat-syarat dia lah Kemudian kita pergi ke rukun umrah Ada lima Sama dengan haji tolak wukuf saja. Ingat molek ni Ni komponen Satu-satu Rukun dulu Lepas tu baru mari wajib Lepas tu dia pasal sekali Baru dah jadi jujuk molek Teratur Kalau ni tak teratur lagi tu pasal di celah-celah amalan tu ada hak wajib rukun umrah lima tolak tawaf eh, maaf tolak wukuf di arafah Baik, kita pindah ke tajuk kita muka surat 107. Wajib wajib haji. Wajib haji ni ada berapa? Dalam kitab ni kata ada tujuh perkara. Wajib haji ada tujuh perkara. Baru dia mari Mari definisi Ta'rif Antara rukun dengan wajib Rukun Rukun dalam dan wajib itu hampir-hampir sama Dalam dalam pekah syafi'i ini Rukun dengan wajib sama Kena buat belaka Kalau tak buat tak jadi Kecuali Dalam bab haji Maka dia berbeza Dalam bab haji Rukun dengan wajib berbeza apa dia rukun? Rukun iaitu perkara yang tiada didapati haji melainkan dengan dia. Maknanya haji tak jadi tidak sah bukan tak sempurna tak sah tanpa ada rukun. Mana tak buat tak adalah lah haji. Salah satu daripada lima amalan tadi. Ha, enam tu tartib ya. Sedangkan wajib itu wajib dalam ibadah haji ialah amalan yang dijabar. Bu bang molek. Yang dijabarkan yakni yang, yang ditampal, diperbaiki dengan dam. Dam tu apa? Bayaran ganti daripada wajib yang ditinggalkan itu. Apa dia bayaran? Seekor kambing. Nah itu kalau dia enggak wajib haji, dia panggil nusuk. Nusuk tu Maknanya kambing seekor Ataupun satu pertujuh daripada unta atau lembu Dia macam korban lah Dia punya bahagian Dan wujudnya haji Tidaklah terhenti atas memperbuatnya Mana kalau tak buat Tulis itu Yang wajib ni kalau tak buat Kita tengok dulu Kenapa tak buat Uzur, sakit, terhalang macam-macam dia punya keuzuran maka dia tidak berdosa dan hajinya sah cuma dia kena bayar dam kalau dia buat kena suka-suka kenapa tak pergi mabit saja maka dia berdosa dia kena bayar dam haji dia tu kita kata insya-Allah sah sebab ada akta boleh bayar. Ha, tak ada rukun tak boleh bayar. Ini kita nak nak belajar ni. Baik, kita akan masuk kepada wajib yang pertama. Setakat mana yang sempat malam ni, dia ada tujuh. Kita ambil satu-satu, insya Allah. Nak lari laju, tak faham. Kita berjalan slow, lebih baik daripada kita laju, tak faham. Yang pertama, ihram dari miqat. Ihram dari mana? Dari miqat. Apa dia miqat? Nah, kita kena belajar apakah nama dia miqat mawaqit. Tadi baru kita semalam tafsir yas'alunaka 'anil ahillah. Qul hiya mawaqitul Nasi wal Haj. Allah bagi tahu kepada kita orang pergi tanya Nabi sallallahu tentang ahillah tentang anak bulan kenapa bulan ni pelik mula-mula kecil besar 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 penuh pernama kecil balik jadi nabi tak jawab hak tu kenapa besar kenapa kecil yang nabi jawabnya anak bulan itu mawaqitu lin nasi wal haji miqat waktu manusia berjanji buat perjanjian buat temu janji dan miqat untuk haji yang nah, ni miqat ni miqat bererti sempadan tanda itu miqat yang dimaksudkan di sini ialah masa dan tempat beribadat nah, miqat tulis itu miqat ada dua kategori satu dia panggil miqat zamani iaitulah masa kita boleh buat haji satu lagi dia panggil miqat makani tempat kita wajib berniat ihram di situ. Nah, tulis miqat Berapa jenis miqat? Dua Kita ambil yang pertama dulu Miqat zamani Miqat zamani maknanya Waktu boleh buat, boleh niat haji Buat nak sudah haji tu Kena wukuf di Arafah hari 9 Tapi nak niat tu bila? Nah itu niat Jadi kita nak tahu miqat zamani itu bila dia boleh kita berniat dalam bulan-bulan haji. Bila kabulan bulan haji firman Allah taala al-hajj ushurum ma'lumat haji itu beberapa bulan yang termaklum surah al-baqarah 197 mana Allah taala tetapkan haji ada maklum ada waktu dia miqat dia Maka miqat zamani, miqat masa untuk haji ialah bulan syawal. Bermula satu syawal, Zulqa'idah dan sepuluh malam dari bulan Zulhijjah. Ha, nah, ini. Apa dia bulan haram, bulan haji tu apa? Tanda itu. Ia ya, ni waktu kita boleh berniat haji. Waktu boleh ber, berniat haji. Jika berihram dengan Mekah ini bukan pada waktunya terjadilah umrah. Orang yang pergi bulan Ramadan siapa di miqat labbaik hajjan anawaitul hajj tak jadi sebab tak masuk waktu lagi. Ha, nah, jadi kalau kalau dia niat juga dia pergi Mekah tawaf sa'i cukup jadi umrah tak boleh jadi haji sebab belum cukup masa. Macam kita mari pukul 12.30 tengah hari Allahu Akbar Maya betul? Zuhur Tak masuk Zuhur masuk pukul 1 1.15 dah Kita ngomong 1 Pukul 12.30 Jadi Maka Bulan haji Itu waktu Awal Dan di waktu Dibenarkan untuk berniat haji nah, Baru kita faham Sebab Kalau nak kira haji Tak habis lagi Pagi raya tu Kan ditulis tu 10 malam Awal Zulhijjah Dekat sepuluh hawa kita tengah duduk ai, Duduk di Muzarifah lagi Baru nak pergi melontar di Bina Kenapa dah habisnya? Maksud dia nya Bulan haji artinya waktu boleh berni haji Bukan mana sudah haji Haji tak sudah lagi Haji paling awal sudah bila? 12 Zul iaitu Iaitulah nafar awal Itu hari paling awal sudah haji Sebelum pada itu tak mungkin Gila VIP ke VOP ke apa-apa Nah, lepas hari raya dia klik orang yang panggil tak sudah lagi dia kena sudah hari 12 hmm. baiklah dari Ibnu Abbas <tuh> radhiyallahu anhuma minas sunnati alla yuhrima fil hajj illa bi ashuril hajj adalah dari sunnah Nabi SAW tidak boleh berihram haji melainkan dalam bulan-bulan haji Hadis ni riwayat Imam Bukhari. Maknanya kalau mungkin niat belum belum masa tak orang kata niat tak cukup masa, tak jadi. Tidak menjadi haji. Dan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu katanya Ashurul Hajj. Ah Ibnu Umar menamakan bulan haji itu bila? Allah Taala Allah Taala Ta tak sebut. Allah kata Al-Hajj ashurum ma'lumat. Haji tu bulan yang dimaklum dikenali. Apa dia yang dikenali? Ibnu Umar kata Syawalun Wazul Zulqa'dah wa Ashrun min Zilhijjah. Ha. Dua bulan sepuluh hari. Sepuluh awal bulan Zulhijjah bila tamat subuh pada pagi tu. Maknanya subuh hari masuk waktu subuh pagi raya dia tak niat lagi haji dia tak kukuh lagi tamat. Tidak ada haji lagi pada tahun tu. Nak haji tahun depan. Oi, saya tahun depan nak lain Banyak hijau. Boleh ke nak teruk masuk? No. Sudah tidak ada waktu sudah tertutup. Tak boleh. Nak juga tak boleh dah. Kata Ibnu Matur, riwayat Bukhari dan demikianlah riwayat Daruqutni seperti itu juga dari Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas dan Ibnu Zubair. Maknanya beberapa orang sahabat mempatuakan meriwayatkan bahawa haji itu sehingga awal 10 pagi Zulhijah tamak setakat tu ya. Jadi kalau tak niat lagi bermakna awak tidak ada peluang untuk haji pada tahun yang tersebut. Nah, nak pergi haji kita pergi. Baik. Adapun masa ihram umrah untuk umrah pula. Umrah tak ada masa. Dan keseluruhan tahun itu adalah masa ihram miqat umrah. Umrah tak ada masa. Bila-bila awak boleh pergi, boleh pergi umrah. Asal ke Mekah, duk Mekah pergi umrah. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Umratun fi Ramadan ta'dilu hajjatan melakukan umrah pada bulan Ramadan itu pahala dia sekali haji muttafaqun alaih dalam dua ayat lain tanda riwayat hajjatan ma'i bukan main-main nabi kata pahala dia macam pergi haji bersama dengan aku bukan pakej biasa ni pakej nabi sallallahu alaihi wasallam pahala tapi jangan kata tak ah, tak payah kita pergi umrah dekat baru ni bulan Ramadan pergi pejabat tabu haji kan haji tahun ni la tu tak betul jalan dia panggil lagu tu itu dia panggil pahala besar jadi siapa dia ada duit ada kemampuan saya tambah ada kesihatan molek gigilah umrah bulan Ramadan sebab cabar umrah bulan Ramadan dengan orang pergi tahun lepas dia kata uff macam haji terlalu ramai orang sebab luar ni macam-macam visa dia visa umrah boleh visa ziarah boleh visa transit boleh semua benda ada nak pergi ngepekeh boleh nak pergi DIY pergi sendiri boleh jadi peluang tu ada kalau ada kemampuan silakan kalau tak larak tak larak memang penat lah nak dapat pahala besar ni biasanya gitulah cabaran kalau nak kita pahala besar lagi boleh mesti orang tak ramah ni Alhamdulillah dan dari Ibnu Abbas juga radhiyallahu anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam i'tamara arba'an. Ha, tanda ni pelajar Para jemaah tanda. Kalau orang tanya berapa kebilangan haji Nabi dan umrah Nabi? Berapa kali? Sepanjang hidup dia di Madinah. Nabi hidup Madinah berapa tahun? 10 tahun. Berapa haji, berapa kali umrah? Ibnu Abbas kata radhiyallahu anhuma bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berumrah 4 kali. Sepanjang 10 tahun tu 4 kali dia umrah. Bila? Bila? Ha siapa dia ingat? Silakan. Baru ni kita baca buku kita tu Tahzib Sirah ada Dia buat senarai Umrah yang pertama tu Umrah yang pertama Nabi kita pada tahun yang ke-6 hijrah Bulan Zulqa'dah Nabi kita pergi Pergi umrah Pakai ihram Bawa bawa hadiu Bawa Bawa unta Bawa kambing semua Tapi dihalang oleh Quraisy Tak benar masuk Mekah Siapa penghalang? Khalid Ibn Walid sebagai Panglima Di bawah pimpinan Abu Sufyan pada masa itu Tak boleh masuk Balik dengan perjanjian Hudaibiyah Perjanjian Hudaibiyah ini besar Dianggap sebagai pembukaan Kemenangan kepada Islam bermula di Hudaibiyah Kurih kata tak apa Tahun memari tiga hari aku bagi bisa Maka Nabi pada bulan Zulkaedah Tahun yang berikut Tahun tujuh pergi Pakai ihram Kuris benar masuk sebab sudah janji Tiga hari Ketika Nabi nak tawaf Kuris duduk atas bukit Kuai Ki'an Kuai Ki'an ni bukit dah hilang dah Sekarang ni jadi bangunan besar masjid baru Binaan tambahan Yang di yang dibuat oleh Raja Abdullah Rahimahullah Duduk atas bukit Kuai Ki'an kalau kita tengok sudut sudut apa ni Hijik Ismail tu belah bukit tu. syaitan mari syaitan kata mu ni bodoh kuris Muhammad tu kita kata sallallahu alaihi wasallam berjalan daripada Madinah 8 hari 8 malam Puak-puak ni pula pernah diserang oleh demam panas Humma, Hummal Madinah ni kuat Lemah buat ni, tak kuat. Lemah. Apa kata waktu dia tawaf jujur labbaik Allahumma labbaik. tengah dok tawaf tu? Pau musyrih hendak mati habis. Kurih walaupun dah bagi visa tiga hari. Temakan dengan hasutan syaitan. Oh, betul juga. Hayah, kita serang. Allah bagi wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi pak ambil kain ihram letak alik bawah tiak ni buka bahu kanan supaya nampak dia punya body ni sedap body bukan cenah pun kita dah orang Arab tu sedap body Nabi kata jalan Ramal berjalan ni di antara Hajar Aswad sampai ke Rukun Yamani jalan lompat oh kurih tengok ish tak sakit pun ni ni tidak lemah ni walaupun kena kena apa dia panggil kena demam panah kau berjalan lama-lama tak -lama, jadi tak jadi serang sebab itulah di antara sunnah sampai hari ni sampai hari kiamat orang lelaki-lelaki bila nak tawaf dia kena buka bahu kanan ya, itu cerita dia kita buka sejak ya, kalau lupa lagi kalau lupa mana ada kuris kuris duduk Mekah ha. dia buka ni sunnah buka ketika nak tawaf waktu kita nak tawaf pakai airam tu baru kita buka tak di bawah bawah tiang ni buka bau kanan sebab nak tunjuk pada, kepada kepada Quraisy. Ih, eh, Quraisy kan dah tak ada sekarang, semua jadi Islam. jadi kata saya nama aku duduk memikir juga. Aku fikir juga. Kita Mekah dah jadi negara Islam, dah takut apa laginya. Tapi bila tengok mari Hajjatul Wada, Nabi masih lagi buat. Aku tahu hazihi sunnah. Dia telah menjadi satu sunnah, dia panggil ittiba tulis ittiba ittiba maknanya satu sunnah buka bahu kanan ketika tawaf uh, di Kaabah bagi orang ihram laki-laki buat wala bukuri tidak ada tapi penasihat tuan penasihat kurih ada kita ada siapa dia tuan penasihat dia syaitan nama dia ha syaitan ada lagi kita buka bau hey tata Walaupun aku habis puluh ribu, belas ribu nah, Kalau kita pergi haji habis puluh ribu Aku mari Kerana menyahut seruan Allah Azza wa Jalla Mutah tipu aku nah, Jadi baru kita Baru kita tengah oh, Kenapa buka bahu kanan Allahu Akbar ha. Tahu yang tujuh Kali yang ketiga bila ah, Maaf Dua kali ni Nabi kita buat pada bulan Zulqa'dah. Kenapa? Sebab Quraisy tidak benar orang yang buat umrah pada bulan Zulkaedah, boleh haji. Kenapa? Dia kata siapa dia umrah dalam bulan haji, orang ni buat satu jinayah yang jelek min afjaril fujur, kejahatan yang sangat berat. Sebab apa? Sebab dia bimba tak ke hotel dia kosong tengah tahu. Jadi kalau orang yang mari haji umrah dalam masa tu, tak mari dah tengah tahu tu. Nah, itu masalah bisnes Kurih punya bisnes Dia takut orang tak mari Dia buat Nabi nak membatalkan Kepahaman karu Kapi ni Dia pergi buat umrah pada masa tu Pada bulan Zulqaidah Tahun depan Bulan Ramadan tahun yang ke-8 Nabi kita SAW ambil Mekah Selesai Nabi kita pergi ke Taif Serang dia punya Hawazin selesai dia dia punya pembahagian harta rampasan semua di Jaaranah maka Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia berniat umrah di Jaaranah nah itu kali yang ketiga cerita ada sini cuma kita olehkan hadis ni ada kita sebut dulu kemudian mari yang keempat sekali dengan haji dia pada tahun yang ke-10 kita kata itulah empat kali haji empat maaf empat kali umrah sekali haji Alhamdulillah Tuan-tuan dan puan-puan Nabi kita ni Rahmat dia nya Sekali dia pergi Dia tak ulang dua kali Dia buat sekali Lepas tu sudah Kalau dia ulang tujuh kali Puluh kali ni Masyarakat Lu jauh Hak jauh lah kali Mana, -mana kalau Nabi ulang Kita mesti nak ulang juga Betul tak? Tapi Nabi tak ulang pun Kita ulang juga Sebab adalah Kebenaran yang Nabi kita beri kepada Sayyidah Aisyah bila dia minta nak ulang balik haji Nabi benarkan itu dia panggil kunci pintu terbuka untuk ulang balik umrah kalau tidak tak boleh buat sekali itu yang boleh buat baiklah ha. dia kata i'tamara arba'an ihdahun nafi rajab ada salah satu daripadanya pada bulan rajab jadi hak kita baca dalam sejarahnya dia kata empat kali tu pada bulan-bulan yang pada bulan-bulan bulan bulan, bulan, -bulan, -bulan haji berlaku Allahu akbar dan dari Ali radhiyallahu anhu katanya fi kulli shahrin umrah tiap-tiap bulan boleh buat satu umrah maknanya dia nak jarak umrah ni hadal hadis rawahu asy-syafi'i wa sahahu al-imam ibn hajar dan juga Syaukani dalam dalam kitab dia maknanya eloknya kalau boleh setiap bulan kita umrah ada ada ulama buat had dia kata biar biar kita umrah kali yang kedua tu biar rambut orang pertama boleh cukur ha, ni kita umrah kat pagi so petas so malam pula tiga kali sehari nak cukur kan rambut Ada ha, dia kata kita tak cukur 10 kali buat pun Dia mai 3 orang rambut je Nah, itu cerita kita Hak sunahnya rambut ni kita temu tempat dia nanti InsyaAllah Baiklah Kata pengarang Nailul Autar Nama dia Syawqani Rahimahullah Maksud hadis Maksud hadis Nabi Nabi kata apa Ta'jilu hajatan Umratun fi Ramadan Ta'jilu hajatan Umrah pada bulan Ramadan Pahala dia macam haji Ha, itu menunjukkan bahawa umrah dalam bulan Ramadan bersamaan pahalanya dengan satu haji. Bukalah menggugurkan fardu haji menurut ijma sepakat para ulama. Kerana amal umrah itu tidaklah dapat menutupi haji yang perdu tak boleh. Macam kita baca kul tiga kali itulah. Terus tiga kali sama dengan baca Quran pahala. Patut tak ayah baca Quran? Kalau lagi tu, tak payahlah turut suruh lain. Pakai apa? Pakai keluar Allah aja ya turut. Nah, itu dia panggil pahala tiga kali. Baca tiga. Baiklah. Tamaklah kita, dia panggil miqad zamani. Dari sudut waktu, waktu nak buat haji, nak niat ihram haji. Ada umrah, gilah sepanjang tahun boleh kita buat. Kita berpindah kepada kategori miqat yang kedua nama dia miqat makani. Miqat apa? Makani maknanya dari sudut tempat tempat kita nak wajib kena niat haji. Tempat kita kena berniat haji. Miqat tempat untuk haji untuk berniat tulis itu. Untuk berniat haji bagi orang yang tinggal di Mekah ialah Mekah itu sendiri. Mana kalau orang duduk Mekah sama ada penduduk Mekah asal ataupun kita yang datang ke Mekah kita sudah berihram di Mekah tadi waktu kita masuk mula-mula lepas tu kita tunggu nak haji duduk Mekah maka waktu nak niat haji tak payah keluar ke tanah halal kita boleh niat di Mekah mana niat di hotel kita tu lah Pakai niat situ saja aku mengerjakan haji. Labbaika hajjan. Nah, itu maksud dia. Mak nah, jadi orang yang orang Mekah dan orang yang sudah masuk Mekah. Macam orang yang pergi haji awal. Dia buat dia niat dah di Mekah waktu waktu naik kapal terbang ke waktu mari daripada Madinah di Zul Hulaifah ke. Nah, maka waktu nak haji tak payah pergi keluar ke Tan'im ke Jaranah. Kenapa? Ha, dengar kenapa tu baru menarik. Ya, tuan tuan tanda. Kenapa waktu nak umrah orang yang duduk dalam Mekah dah nak umrah kena pergi ke tanah ini, ke tanah halal. Kenapa waktu haji tak payah pergi? Pakai niat di Mekah pergi ke Arafah. Ha, limaza. Kenapa? Ataupun orang kata apa tu? Ha, mari kita mai kita jangan tengok jawapan dia. Dia tak jawab, kita jawab. Tunggu jawapan. Ada pun yang lain ya, lain daripada orang yang sudah berada di Mekah, baru nak masuk Mekah. Untuk orang yang datang dari Madinah, nama dia Zul Hulaifah. Nama dia Zul Hulaifah. Ataupun sekarang juga dikenali dengan nama Abiyar Ali ataupun Bir Ali. Bir Ali ataupun Abiyar Ali. Bukan Sayyidina Ali tu, Ali lain. Tu. Kita ada kata tempat sana Ali alilain. Ali lain. Sejauh sejauh sepuluh marhalah dari Mekah. Eh, sepuluh marhalah dari Mekah. Ayalah. dari Madinah lima belah minit. Kita bawa kereta daripada Masjid Nabi pergi ke Mekah lebih kurang lima belah minit sampai. Dekat ya. Dan dia Mekah paling jauh dengan Mekah. Sepuluh marhalah itu makna 400 kilometer. Paling jauh sekali Mekah. Dan orang yang datang dari Syam, Mesir dan Maghrib ialah Al-Juhfah. Iaitulah sebuah kampung besar terletak di antara Mekah dengan Madinah. Sekarang ini terkenal tempat ini dengan nama Rabir. Tulis itu. Sebab Juhfah itu tak guna dah. Rabir. Sejauh enam marhalah seperempat dari Mekah. Jadi lebih kurang dalam dekat 200 kilo gitulah. Yang datang dari Tihamah Tihamah al-Yaman. Orang mari daripada Yaman, nama dia Yalam Lam. Yalam Lam. Yalam Lam. Yalam Lam ni orang naik kapal laut dulu. Kapal laut pergi Mekah dulu. Tok-tok nenek kita dulu. Ha dia laki lalu ke Yalam Lam, dia niat situ. Dia niat di di Yalam Lam. Lam. Suatu tempat sejauh dua marhalah dari Mekah Yang datang dari Najd Yaman Dan Najd Hijaz Mari daripada Riyak Mari daripada sana Ialah Qarnul Manazil Mana Qarnul Manazil? Sebuah kampung Duduk di antara Ta'ih Dengan Alak Mekah Sekarang ini bagi kita Tulis itu Bagi kita dari Malaysia Yang nak pergi ke Mekah Kapal terbang kita akan lalu atas udara Kornul Manazil Sebab itulah biasanya dalam setengah jam lagi nak sampai Pihak penerbangan akan maklumkan Tuan-tuan Puan-puan yang nak berihram Boleh berniat Sekarang kita akan melintasi Mikot Kuat atas Jadi sekarang ni Ramah dah Orang pergi ke Mikot Kornul Manazil Bila dia pergi Mekah dia pergi ke Taif ingat tak ha, bila pergi melawat Taif kita nak balik tu mestilah kan lalu qarn manazil ataupun uh, miqat al alwadi kalau balik ikut jalan dia ada dua jalan Taif nak balik ikut jalan Nakhlah ni jalan lebuh raya ni akan pergi qarn manazil kalau kita nak turun ke Jabal Kara dia panggil Jabal Kara tu bukit hok macam macam nak pergi ke getih highland pusing-pusing jalan tu ha, itu yang kita akan lalu dia panggil Wadi Muhrim Dua-dua tu mikot belakang tu. Mesti kena berhenti situ, wajib kena niat situ. Tak boleh tangguh. Kalau tangguh, saya ke kambing. Ha. Karena itulah kita peringatkan sangat jemaah-jemaah yang pergi melawat Taif ni bila dia balik, dia lalu mikot. Bila balik dia lalu mikot, maka dia dia dua pilihan saja kalau dia balik Mekah ni dia ada niat lagi nak buat umrah maka wajib dia kena niat situ. Wah letih eh satu hari duk melawat Taif ni. Duk cari bunga ros. Ha. Nah. Oh, cari bunga ros lah, pergi beli madu lah macam-macam dia punya cerita. Kita gini niat esok. Nah. Kalau dia ada niat lagi tu, dia lalu dia tak niat, maka kambing seko. Sebab dia langgar miqat tanpa ihram. Kecuali dia nak balik esok lah. Lusa nak balik tak apalah saya kira tak buat umrah lah. Kira balik Mekah saja ya. Jangan buat. Maka boleh dia lalu saja tanpa tanpa ihram. Lalu juga. Tapi niat nak pergi nak pergi Tanim, kambing seko. Jadi kena maklumlah kepada kawan-kawan sama ada dia pergi dengan package ada ada syekh ke, dia pergi sendiri ke dengan anak-anak dia aja, kena belajar isu miqat ni tak kira lah wanita haid ke wanita nifas ke asal ke lalu miqat dia niat umrah dia wajib kena niat situ kecuali orang nak pergi Madinah kapal terbaik kita akan turun di Jeddah tapi kita nak pergi Madinah ah, maka kita jangan niat jangan niat turun naik bah ke naik kereta api laju so pergi Madinah Anak Nak masuk daripada Madinah esok Berhenti di Zul Hulaifah Niat situ Baru ni ada Ada dah orang niat Dia Bahasa jenis Dengar tak dengar tak lima orang jadi gini, Dia bunyi Apa ni pengumuman atas kapal terbaik Kata boleh, kena niat sini Dia pakai niat lalu buat dia Dua tiga orang Tunggu-tunggu jedah Tak usah kata kita nak pergi Madinah ni Eh kita niat air-air dah Tak ada apa buka B, ambil kain ihram pakai pergi Madinah tak, tak salah duduk Madinah 4 hari pakai ihram lah dia tu Berpa, sudah berpantang sudah ana cerita betul ni baru orang tanya soalan dia kata nak buat ni tak ada apa-apa pakai ihram ke hok pakai baju dah tadi siapa ke Madinah tu bayarlah bayar dam lah panggil dam pakai pakaian kalau pakai minyak wangi pula dua dam kerak kuku pula tiga Duduk dengan bini pula ha, Panjang pula cerita ha, Dia naik dia ikut Dia tak boleh capur Dam Dia tengok kategori ha, Nantilah kita bicara dalam tajuk dam esok ha, Jadi kita kena Kena belajar lah yang pentingnya Apa-apa ilmu pun kena belajar Tak boleh pergi suka-suka Mekah ni ibadat Bukan pergi tempat pelancong eh? Allah tak Orang nak pergi beli kain Di kedai apa ni di mana-mana tak apa tapi nak pergi di Mekah dia ada ilmu ibadat kena buat baiklah itu dia panggil jangan langgar jangan langgar miqat tanpa ihram Ah, ha. dan yang datang dari masyrik Iraq mari daripada sebelah Iraq ni pula sebelah timur Iraq ni lainnya ialah zatu irqin zatu irqin nama tempat Iaitulah itulah sebuah kampung sejauh 2 marhalah dari Mekah. Sebenarnya kalau kita tengok dalam plan sekarang ni dia orang buat dah peta tu, di mana kawasan. Pi kita dengan kita nak tayang Nak buka screen ni, buka panggil sibo salah Dah wah, waktu kursus haji mungkin ustaz kita tayang situ. Bagi orang yang nak pergi nak pergi haji ke nak pergi umrah ke bila pihak Abong Haji, pihak travel buat kursus haji, kursus umrah, pergilah belajar. Walaupun kita pergi banyak kali pun, sekurang-kurangnya kita orang bagi tajdid balik maklumat. Nah, yang kata ah, saya pergi 10 kali, 10 kali tu hak tu, hak banyak buat kacang. Dia diingat teori lama dia. Nah, tapi tak betul pun kadang-kadang. Supo juga dengan budak-budak sekolah agama. Pelajar-pelajar ni sekolah agama ni kalau ada CJSMU ke apa, bila dia nak kahwin dia ada pengecualian. Tak payah pergi kursus nikah. Bagi anak pergi kursus nikah. Itu, orang tua hendak nikah pun pergi kursus juga. Sebab tak ada dalam buku. Ha nak bagi tahu tu tak ada dalam buku yang dia belajar tu. Teknik-teknik nah bagaimana kita mengendalikan perkahwinan rumah tangga belajar mana Pandai lah tapi benda-benda lain tu elok molek pergi kursus Baik. Pak lain dah kita ni. Nak duduk lagi ni. Ha. Mari kita baca hadis. Dan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma waqatan waqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ahli Madinah Zal Hulaifah. Ha. sama ya. Cuma ni hadis. Nabi SAW telah menetapkan untuk orang Madinah nama Mekah dia Zul Hulaifah. Wali ahli Syam untuk orang Syam Al-Juhfah. Wali ahli Najdin Orang mari daripada Najd Najd ni mari daripada Riyad Nama dia Qarnul Manazil Wali ahli Yaman Mari daripada Yaman Yalam Lam Nama tepat Qala ha, Ni hak tambahannya Qala Sallallahu alaihi wasallam Hunna lahunna Wali man ata Min ghairi ahlihinna Mimman kana yuridul hajja wal umrah jadi Nabi kata Mekak ni ni Mekak aku tanda tadi tu Tempat-tempat itulah untuk mereka Mana orang tua lalu Orang tua asal lalu Lalu dia kot tu oh dia. Dan orang yang datang ke tempat itu Yang bukan penduduknya yang asal Kita lah Kita pergi Madinah Kita orang Madinah kah? Bukan orang Madinah nah, Maka oleh kerana kita lalu ikut Madinah kita lalu mikak ahli Madinah maka mikak kita di Zul Hulaifah ataupun Abiyar Ali. Jadi kita jadi orang situlah pula. Nah ni ada fenomena ni baru ni pula. Dia turun di Jeddah, dia pergi ke Taif. Naik bah orang di Taif dulu. Dia pergi niat di Qanul ha, Manazi Hori, tak apa. Tapi syaratlah jangan niat atas kapal terbang tu. Kalau niat kena pakai eh air juga. Ha, kena kena taklimat tu biar kemah. Jangan niat lagi. Sebab kita lalu ke Mekah, lalu ke udara je. Bukan lalu atas dia pun. Bila turun, kita naik bas pergi ke Taif. Daripada Taif, kita nak balik ke Mekah, berhenti di Qanul Manazir, niat situ. Nanti dia jadi masalah. Oh, dia kata mudah banyak. Mudah belakang. Bukannya payuh, buku pakai kain dua lah. Payuh. Tak ada payuh-payuh. Ini payuh. setengah orang payuh lah pakai atas foto macam-macam. Dia gini atas jiwa kita. Okay, jiwa kita. benar benda apa kita kata payah jadi payah lah. Baik. Jadi Nabi kata. Hunna lah hunna. Mikak ni untuk orang sini. Dan orang lalu ke tempat ni. Apa dia? Ha. Mimman kana yuridul hajjah wal umrah. Bagi orang yang nak haji atau nak umrah. Kalau kita tak sihat haji tak sihat umrah. Lalu saja. Boleh. Macam pekerja-pekerja apa ni petugas-petugas hak -petugas dia nak pergi kerja boleh dia masuk muka tak ada ihram jangan buat murah ha, <tuh> nah, ingat boleh Allahu akbar nah, tapi faman faman kana dunahunna fa fa min ahlihi wa kadzalika hatta ahli makkah yuhalluna minha dan barang siapa yang lebih dekat dari tempat itu maknanya kita kata di miqat qanun manazil lebih kurang dalam 60 ke 70 kilo ke Mekah tapi orang ni duduk nakhlah nakhlah ni 40 kilo je dia, dia tak payah dia ke miqat dia niat di rumah dia ya. itu maksud dia mana orang yang duduk di duduk tengah-tengah di antara miqat dengan Mekah pakai niat situ rumah dia macam orang di orang Jeddah Orang jedah tu Kalau nak kat pakai niat setiap Jangan tunggu di tanah im Hatta Dan demikian juga Hingga penduduk Mekah Penduduk Mekah daripadanya lah mereka berihram Jadi orang Mekah kalau dia nak niat umrah Dia kena keluar daripada tanah halal Ke, ke tanah halal Tapi kalau dia nak haji Dia niat di rumah dia Hadis ini muttafaqun alaih yakni tidak dikendaki mereka keluar dari Mekah untuk berihram ini untuk haji. Dan adapun untuk umrah ha dengar ni untuk umrah orang Mekah wajiblah keluar ke tanah halal yang dekat sekali. Dekat sekali ke tanah ini 7 km je. Dekat. Tambah bah pada 2 rial. 2 rial lagi kalau ni. Kata nak naik dah. Itu pula mau nak naik bah tambah ni mula mula fudu -mula, mula suka naik bah naik oh, bah merah tu kan sab dia panggil sab teko ha, dua tekak tu oh, dah atas hok moh jalan lagi. waktu tak sakit waktu lah waktu budak budak nah, jadi kita nak jadi orang umrah orang nak umrah dia duduk Mekah dia kena keluar ke tanah halal sebab apa pasal apa Tak ingat jawapan. Eh? eh? Sebab tulis itu. Umrah dengan haji ni wajib campur di antara halal haram dengan halal. Tulis kaedah dia. Kaedah kata bagi ibadat haji dan umrah wajib campur antara halal dengan haram. Lagu mana pula? Ini bukan makan nah eh. ni. Haji dengan umrah. Ha. Maknanya kalau kita duduk di Mekah, kita nak buat umrah Kita kena pergi niat di tanah halal Sebab kita akan sudah di tanah Tanah haram Kalau haji Kita niat di tanah haram Lepas tu kita pergi ke tanah halal Mana tanah halal? Mana tanah halal? Bunyi jauh-jauh ni gua ni Ha Arafah Arafah tanah halal Jadi kita di Mekah Kita niat sini kita pergi ke tanah halal Arafah Lepas masuk sudah di Mekah Itu dia panggil sudah berlaku campur di antara halal dan haram Dalam buat haji wajib campur Dalam buat makan minum campur habis Kita kacang surah daripada pagi sampai tengah hari gelap Mari-mari katak pun -mari masuk telung dan dia tengok ke dia Tengok saja Ambil gambar je lah <laughs> Arafah Bukan bina mina, mina tanah, tanah haram Amuzalifah, minos Semua tanah haram yang ya halaqni arafah nah, kena ingat tu kata syekh al-muhib al-muhib at-tabari muhib, Al -Muhib at-tabari At ni ada sebuah kitab khas dia panggil al-qira al-qira liqasidi ummul quran nah, ustaz-ustaz yang pengkaji ni elok baca buku ni al-qira liqasidi ummul qura. tidak ku ketahui seorang pun yang telah menja menjadikan mekah sebagai miqat umrah tak ada tak ada tak boleh niat umrah di Mekah Kena keluar ke tanah halal Dari Jabir radhiyallahu anhu Sebeda Nabi SAW Muhallu ahli al-Iraq zatul Irqin Tempat ihram orang Iraq ialah Zatul Irqin Diwayat oleh Muslim Dan barang siapa yang melalui jalan darat Atau laut yang tidak sampai kepada Mekah yang telah disebutkan maka apabila ia bertentangan dengan sesuatu mikat itu adalah ia berihram bertentang dengan dia. Nah, jadi kita Mekak kita tak ada sini. Uh, ana kalau ana tak lama dah tak tak mengajar haji ni. Kalau tak silap orang Sudan. Uh, dia dia mari oleh kerana lorong dia ni tak ada mekak tengah jalan tu. Maka dia kena ambil muhazah. Lorong mana yang dekat? Kita kata sini Jufah Sini apa ni? Qanun uh, Manazi tu. kita tengok yang mana bertentangan dengan mekak kita tu kita pakai tu. Tengah-tengah tu pakai situ. Tak payah kata pergi kau cari mekak dan tengah yang jadi khilaf ulama la ni Jeddah. Jeddah dia panggil Jeddah baru. Epok Jeddah tu. Jauh tu Epok Jeddah tu bukan bandar Jeddah zaman dulu. Epok Jeddah tu jauh dia berapa kilometer dia, punya kilometer. Adakah dia muhazzah dengan qan manazil atau pelam Jadi ada kedok khilaf situ. Sebahagian daripada jemaah negara tertentu dia tak akan heran atas kawasan dia heran di Jeddah. Oh, dia kalau tu kawasan Jujur tarik beg dengan baju batik dia tu. Tahu lah kalau pakai orang lelaki pakai baju batik ni kena negara mana. Oh, bersembu pakai lagi ke tandas lah kau, Gitu ke ihram dia tu. Kita kata, "Kenapa kamu ihram di sini bapak?" Ah, di sini saja. Mikat. Jadi dia lah. Jadi tidak menjadi lagi amalan orang Malaysia ni berihram di Jeddah. Katanya dah mula-mula ada. Dia tiru orang Indonesia. Ya, masyarakat kita ni Tuk Guru dia orang Indonesia lah sebab demo tu orang ramah sama juga dengan semaya laki-laki perempuan hmm, tingkat atas ni tingkat atas atas masjid mula Hindu ya le ni bib dera Malaysia belaka tu laki sebelah perempuan sebelah kita kata mau ke libra apa kita apa nah tegur tak jadi anak tegur Indonesia kan ni marah dia dia kata kalau hilang aku punya bini kau mau cari kata kerja apa aku cari bini mu. Kita suka betul dia duduk dalam sah laki-laki perempuan, dia duduk marah ke bini dia lari. Kata pergi cari sendirilah. Tak ada hilang lah. kata. Dia duduk belakang tu kita duduk depan dak. Eh le apanya. Ha, uh, tapi learning fenomena baru ni orang Malaysia apa ada juga. Ha. Eh tak habis lagi ni. Kita pun habis lah dia. Uh, bertentangan dia panggil muhazah tulis Arab muhazah al -mikot. jika ia bertentangan dengan dua miqat hendaklah ia berihram tentang yang lebih dekat dekat hok mana dekat hok tu kita itu ikut tu dekat kepadanya dan kalau kedua-duanya sama dekat kepadanya hendaklah ia berihram tentang yang lebih jauh dari Mekah kita ambil hok mana lebih jauh daripada Mekah kita mula situ macam uh, kita nak pergi Mekah Zul Hulaifah 400 km depan kita ada satu lagi Mekah Rabi contohnya 200 km jadi kalau kita bertentangan kita boleh ambil tengah jalan tu boleh-boleh berhenti makan ikan goreng di R&R tu tak tak boleh kena ambil hak-hak jauh ni kena pakai hak -ha. ha, apa ni hak Zul Hulaifah Andainya ia tidak bertentangan dengan suatu miqat, maka hendaklah ia berihram sejauh dua marhalah dari Mekah kerana tidak ada miqat yang lebih jauh jaraknya dari dari dua marhalah itu kecuali kecuali apa? Kecuali uh, Zulhulaifah. Barang siapa yang tinggal di antara Mekah dan Miqat, maka Miqatnya ialah tempat ting tinggalnya itu sendiri. Maka kalau kita di hotel-hotel lah, tak payah pergi niat di saya nak pergi niat dalam Masjid Haram ni, tidak perlu tak perlu sebab apa tak perlu sebab nabi kata sallallahu alaihi wasallam faman kana dunahunna min ahlihi siapa dia, dia, dia apa, apa ni barang siapa yang tinggal lebih dekat dari mekah-mekah itu maka itulah tempat ihram dari penduduknya jadi duduk situlah dia tu jadi orang yang Mekah juga niat ihram di Mekah tak payah pergi ke mana ke masjid pun tak payah niat pakai naik bah tu kau lah baik Allah lah mana dalil tak payah pergi masjid nah, dalil dia ingat tak waktu Nabi SAW datang hajatul wadah Nabi mari hajatul wadah dia duduk mana dia tinggal di mana dia berkumpul di satu tempat nama dia Abtah tahu mana Abtah mana Abtah Abtah ni kita pergi ke kubur maklah masa pergi umrah lagi bermakna pergi ke tak lepas pada atas pada dia tu nak pergi ke Mina tu dia ada tanah lapang situ maka itu nama abtah Nabi kita berkemah di situ 100 ribu orang di ma'ah duduk situ pagi 9 Zulhijjah apa ni 8 Zulhijjah dia panggil hari tarwiyah Nabi kita kata ha pergi masjid lah kau niat tak niat situ niat di mana di abtah terus pergi ke Mina untuk tarwiyah hari 8 Zulhijjah. Ha, jadi itu dalil tak payah pergi masjid. Kalau betul le hotel kita ada depan masjid dah contohnya, dua okay, gedung sofah tu. Sampai-sampai nak pergi tu hari masjid nak gini ya, tak ada masalah. Tapi kalau duduk jauh nak nak mengembara pergi masjid pula, orang duduk tunggu tabah tunggu dia sorang tak ada duk, masjid lagi niat ya, tak salah menyusahkan orang. Baik. Ha dengar ni. Dan barang siapa Yang telah melampaui miqat Dengan tidak menghadaki nusuk Dia nak pergi Mekah ni Tak niat langsung nak buat umrah Nak pergi ada hijau lain Contohnya kita kata nak pergi mesyuarat Lagi ni Lagi ni amal Orang yang pergi mesyuarat di Jeddah Mesyuarat di Jeddah Lepas tu dia kata kalau kalau masa panjang lagi habis-habis awal dia pun nak pergi umrah lah hanya maka tempat itulah miqat dia. Pasal dia baru niat situ. Tapi kalau dia mesyuarat 2 hari, dia booking kapal terbaik 4 hari, ada ke tak ada masa untuk umrah? Ada ke tak ada? Ha, niat selalu atas kapal terbaik. Gi, umrah, bantu mari lihat Wah, saya nak pergi mesyuarat. Tapi awak ada niat. Ha, ini masalah kita lah, ni. Helah ni, tak lepas. Helah ni. Kamu orang buat helah. Saya pergi mesyuarat, saya pergi... Gi... Bisnes saya gitu. Lepas tu bila lah. Hak ni memang dia dijemput khas. Contohnya penganjur bagi tiket 3 hari. Mesyuarat kita meeting 3 hari. Tiba-tiba 2 -tiba hari habis dah. Kosong satu hari lagi umrah. Tak apa. Boleh niat situ. Tapi kalau asal lagi. Orang yang bagi 2 hari kita booking tiket 5 hari. Maka kena give up umrah dulu. Lepas tu mari. Mari apa? Mari sudah kita punya mesyuarat. Ha, nah, kena ingatlah. Kita dengan Allah Ta'ala ni kita buat helah kau ke, kena kena Allah Taala tahu niat asal kita nak pergi mana baik anda kata kita memang niat nak pergi umrah tapi ada mesyuarat di Jeddah mesyuarat bank ke mesyuarat bisnes ke mesyuarat apa nak pergi beli wah tamar ke nah. nak jadi tokeh so saudaga tamar contohnya tak ada masalah habis mesyuarat siap ambil kereta taksi pakai air pergi ke kanun manazir pergi niat itu balik Mekah tawah sesama sahaja. Oh lo, lo aku nak sewa kereta dua gatu. Eh dua gatu bukannya mahal. Kalau awak ni asyik tu kena kambi pak gatu, dah so lagi mana berak? Kita kadang-kadang nampak kecil. Kata orang kuman tepi laut napa? Gajah atas kepala tak nampak. Nah. Hei, bila kita kata tuan kena cukur kepala ni. Kalau nak gunting-gunting semua, dia tergunting semua 20 rial. Kalau krik dengan apa ni dengan pisah sendiri ni free dia nak nampak 20 riyal tu dia tak nampak dia habis 20 ribu mari umrah tu ha, kita ni kadang-kadang nampak orang kecil tak nampak hop besar pahala tu insyaAllah dalam bak cukur rambut asyik kita eh, eh, bicara dah minggu lepas kan ha, sudah besar kita punya pahala tak ambil rugi ha, itu ya kita ni. nak kata apa dah dia nak, nak pilih tiga orang rambut sila baik Ah ha, baik. Maknanya dia kata siapa yang telah melampaui mekat dengan tidak menghendaki nusut, kemudian dia baru mari, kemudian dia baru niat, maka boleh dia niat situ kerana hadis yang tersebut. Hunna la liman arada. Nabi kata siapa dia nak haji, tapi dia tak pergi, tak pergi buat tak haji, dia ada kerja lain. Ha, boleh. Dan barang siapa yang telah sampai kepada mekat dengan menghendaki nusut, dia pergi tememang dia niat nak buat umrah. Dia niat nak buat haji. Tidaklah harus dia melampaui tempat berihram itu. Jangan kata aku tak sihir sini. Sebab aku mari hit, baru mari hit adi. 10 hari lagi baru suci. Dia tak niat. Dia nak pergi niat di Tarim nanti bersih esok. Maka dia telah melanggar wajib haji. Ha? Maka jika telah dia melampaui mestilah dia kembali untuk berihram daripadanya. Kalau dia tak niat lagi dia boleh undur balik jika waktu telah, telah suntuk Atau jalan tidak aman Dia nak balik tak boleh dah Boleh tak benar Visa tak ada Dalam keadaan seperti itu Tidaklah dia mesti kembali lagi Dia boleh niat di Mekah Tapi wajib seekor kambing Tulis dam tulis Wajiblah ke atasnya seekor dam Seekor kambing kena bayar Niat situ Jika ia tiada kembali lantaran uzur Atau tidak uzur pun wajib atasnya dam. Cuma kalau uzur tak dosa. Kalau tak uzur dia berdosa. Kerana meninggalkan ihram dari miqat, kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, "Man nasiya min nusuki syai'an aw tarakahu falyuharim dam." Siapa yang telah lupa dari nusuknya, ha lupa, man nasiya lupa. Dia tak niat ihram. Tak niat. Dia rile buah. Orang okay, lalu kat miqat buat senyap. Orang okay. Tengah jalan ya, ingat Sudah Ataupun Sesuatu atau ditinggal kenya. Memang dia tak niat rasa Nak geniak Mekah Nak geniak Tan'im Makanlah yang menumpahkan darah Iaitulah seekor kambing Atau satu pertujuh unta Diriwayat oleh Imam Malik Dan lainnya dengan sanak yang sahih Ana Alhamdulillah Waktu belajar dulu Tahun Tahun berapa ni Waktu kuliah dulu Saya sempat tulis Sebuah Sebuah, sebuah risalah lah Makalah gitu Tulis e, tajuk dia ni tajuk dia hadis ma yajibu bi fi'lihi aw tarkihi dam fil haj so, apa ni perkara yang siapa so dia buat atau dia tinggal wajib dia kena dam kita ambil tafsir ibn Abah ni lah tapi buku tu tak cetak ya, tak apa ya, kalau ni bahasa arab boleh lah kalau cetak rasa banyak juga faedah nanti kita fikir mula mudah-mudahan ada ada penterjemah ke nah, kajian orang okay, Mekah ni kalau tak kaji buat haji rugilah kita sebab kalau kita kerja buat situ Baiklah kita sudah dengan Mikot umrah Bagi orang yang tinggal di luar tanah haram Ialah mikot haji Sama Umrah dengan haji sama Sebeda Nabi SAW yang lalu Mimman kana yuridul hajja wal umrah Awil umrah Siapa nak haji umrah sama Dan orang yang tinggal dalam tanah haram Mestilah keluar ke tanah halal Yang paling dekat Sekalipun selangkah Hei kita pergi dekat border tanah haram macam di dekat dengan haudaibiyah tu. Kalau tengok dalam video, tengok cari video di Halakoh habuanah Anas ada banyak kali yang lagi. Kita kata ni tuan sempadan tanah haram sini ni. Sebelum halik ni, tia dia tanda tia. Sebelum halik ni tanah haram, ni tanah halal. Kita lupa balik sini kita pun niat labbaik umrohatan. Pun lupa balik sini. Jadi dah. Semaya sini, alik ni ribu maya sini so. Allah Taala Maha Kaya. Sebab itulah sempadan tanah haram bukan boleh main-main. Tauqifi dia panggil. Maknanya pihak kerajaan nak tanda tu dia kena cari sanak ambil daripada zaman Nabi sampai ke zaman Nabi Ibrahim tanda sempadan tanah haram tu bukan boleh main-main. Bukan boleh suka-suka. Kalau wasuah ke kesok sikit. Sebabnya dua isu. Yang isu yang pertama nak niat umrah tadi. Isu yang kedua 100 ribu. Satu ribu tu Besar tu pahala tu Mayalik ni 100 Mayalik tiar ni 1000 Satu ya Allah Ta'ala beri pahala Gandaan pahala kepada Bumi Mekah Yang luah dia 550 km persegi Lebih kurang lah Ada dalam buku Mekah yang anda tulis Terlupa nak bawa Nak tunjuk buku Mekah Kau ada belakang dah sini ha, Kena cari Baca buku tu bagus Untuk orang-orang haji umrah Baca bukan nak ngapai jual buku ni Nak ngapai ilmu buku tu Baiklah Dan orang yang tinggal dalam tanah haram Mestilah ketua tanah haram yang paling dekat Sekali pun selangka Kerana li'annahu sallallahu Kerana Nabi sallallahu telah menghantar Aisyah Selepas selesai daripada haji Ke tan'im Aisyah ni dia mari haji Lepas tu dia haid tengah jalan Maka haji dia jadi haji kiran Madu-madu dia lain, buat haji lain, umrah lain Jadi dia pun tak sedap Dia kata, saya nak haji lain, umrah lain Nabi pun suruh dia pergi ke Tan'im Pergi niat, balik, tawah, sa'i, gunting Mengikut aku balik ke Madinah Dengan adik-adik lelaki-lelaki dia Itulah punca besar peluang untuk kita ulang balik haji Hadith dalam Bukhari maka umrah sebab itulah di masjid tan'im tu nama dia masjid sayyidah aisyah masjid tan'im nama dia masjid aisyah sebab dia gini niat situ kalau keluar itu tidak wajib tentulah nabi sallallahu tidak menyuruhnya kerana suntuknya masa keberkatan haji pasal apa susah-susah pula dah lah orang perempuan boleh juga ia melakukan amal amal umrah tanpa keluar jadi kalau orang ni tak keluar dia pakai niat Mekah juga jadi tetapi wajib katanya dam seekor kambing lantara meninggalkan ihram dari miqat. Masalah berdosa tu masalah. Sebaik-baik tanah halal untuk niat ihram dengan umrah ialah Ja'ranah. Sebab apa? Kerana berihramnya Nabi di situ. Sebab Nabi kita niat ihram waktu mana? Waktu lepas perahu buka Kota Mekah Nabi niat ihram di Ja'ranah. Kemudian hadis riwayat Bukhari Muslim Kemudian Al-Hudaibiyah, maaf, kemudian Tan'im kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan Aisyah berumrah di sana. Sesudah itu Al-Hudaibiyah kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bercita-cita nak masuk Mekah dihalang di Hudaibiyah, maka Nabi kita apa ni buka ihram di situ Ja'ranah, nama satu tempat di jalan Taif sejauh 6 farsah dari Mekah, Tan'im suatu tempat di sisi masjid yang terkenal dengan masjid Aisyah. Di antaranya dan Mekah sejauh satu farsah Hudaybiyah Nama sebuah telaga yang terletak di antara Jeddah Dan Jalan Marina sejauh enam farsah Tak kerti belakang Main farsah-farsah ni Royak oh kilometer lebih kurang 22 kilometer Majid At-Tan'im lebih kurang 7 kilometer Ja'ranah ja tu jauh 25 kilo Tapi tak sempada tanah haram dia Nama dia Adat Laban lebih kurang 16 kilometer Wallahu'alam InsyaAllah cerita tentang Jaranah ja tahun ini kita sambung dalam siri akan datang Subhanakallahumma wabihamdika Sebab tamaklah kita mikot Kita akan masuk yang kedua melontar jumrah dalam siri akan datang Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin